Assalamualaikum and ho-ho everybody. Hari ni, setiap video yang lepas, aku dah cakap pasal tuning. Betul. Hari ni, apa dia? Kita nak pergi dyno. Haa, pergi dyno. Tune kereta. Okay, so, kenapa nak dyno? Kita kata dah dyno lah. Sebab itu, ada problem sikit dengan Imane. Saya dah beli kabel Imane, cucuk-cucuk, tune dah hilang. So, sekarang ni kena dyno tune balik ya. Dyno tune balik. Sebelum ni pernah dyno kan, dapat 230 WHP. Sebelum ni 230 horsepower lah. Berapa, apa? Push? 1.1 1.1 1.1. So hari ni kita tengoklah apa yang jadi. So sebelum tu saya tunjukkan apa benda yang perlu buat sebelum pergi dyno. Okey, dia ada 4 benda persediaan sebelum kita pergi ke dyno. Iaitu yang pertama kita hendaklah cek minyak hitam. Tengok dalam minyak hitam tu cukup tak cukup ke, kurang tak kurang. Dan kalau boleh, minyak hitam tu dah lama tak tukar, tukar dulu. Jadi kita nak lenjan di atas dyno. Yang kedua, nak check minyak gabok lah. Minyak gabok, lepas tu yang ketiga, ignition timing. Ignition timing tu nak check, yang kau check lah. Ignition timing. Okay, ignition timing. Yang ni, kalau untuk engine model ni, dia duduk yang ni. Ni sensor lah. Sebab ni dia panggil crank angle sensor. Oh. So, kalau ni boleh adjustkan advance dengan retard. So, bila nak adjust benda ni, jangan main adjust. Saya eloknya pakai timing light. Sebab dekat crank pulley tu ada marking berapa degree sebelum top dead center, berapa degree dia advance, retard, untuk adjust dia punya firing. Okey, lepas tu yang ketiga, yang last sekali, yang keempat. Sekali keempat paling penting lah. Adjust fuel regulator dulu lah. Adjust fuel regulator. Kita nak adjust dia punya minyak lah. Sebelum ni dah silap. Pergi dyno, fuel rack rendah sangat, tak perasan. So bila tekan, kita hujung-hujung tak boleh pergi. So sekarang ni kita naikkan pressure, kita pergi dyno balik. Ni dia menggunakan EQ piggyback, bukan standalone. Piggyback iaitu piggyback e-manage. Jadi hari ni dah ada kabel, dah ada computer, dah ada software dia. So sebelum ni, sebelum nak pergi, kita nak setting ke biar kosong di sini? Biar kosong lah, sebab atas dyno ada wideband. So boleh tengok AFR, kita set terus kat sana je. Sebab kalau set kat sini, AFR semua tak ada. Nak tahu lean ke reach ke mana? Betul-betul. Dino, mana ni? Speedwork. Kereta Ali akan ditune oleh Adrian Euro JDM Motorsport. Okey. Takut ke? Sikit. Saya takut lah, boleh eh? Source power sikit. Kasih cun minyak sudah 97 tau. Mahal loh. Mahal loh 97. Okey. So basically e-manage kan, e-manage is modify signal from the ECU before the ECU e-manage then into the engine. So kita ambil ECU punya signal, modify sikit, lepas tu masuk into engine. So wherever we do turbo charge ke, tambah fuel injector besar ke semua, boleh bagi tuning. Yeah. Ke dalam ni lah. Yes. Fine tuning. Tadi you dengar pun dia macam misfiring kan. Sekarang tekan, dia suruh bunyi tune. Fine tuning. Bagi dia idle, bagi dia sweet spot. Sweet lah. Sweet spot dulu. So kita ajar kat sini lah. So sebab dia ini plus minus game saja. Memang tambah tolak, tambah tolak. Ada wideband meter. Wideband meter, fuel ratio. Nak tahu lean tak lean? Reach tak reach? Habis lah, minyak habis lah. Habis lah. Thank you.
set dekat e-manage. Lepas tu kita akan run test, tengok dia punya horsepower dah. Inilah result tadi. Result daripada kita telah dyno. Berapa skor? 109. Ah, 109 je dia turun lah. Turun 40. Turun 40 horsepower. Mungkin disebabkan dyno juga. Mungkin dyno berat ataupun tadi pun tak habis tuning lagi sebab ada problem lain sikit. Overboosting. So, tadi pun overboost sampai 1.4 bar. Jadi itulah dia. Kita kena selesaikan masalah pun itu kat wastegate tu tadi. Lepas dah dapat tu, lepas tu run. Dah run, tengok smooth. Tiba-tiba ada problem overboost pula. Jadi, nak tak nak kita run jugalah. Kita buat run paksa je lah kat tu. Run paksa. Tu yang dapat 190 horsepower tu pun dekat api yang 5 sebab api yang tak boleh naik lebih. Lebih 5 dia dah pop pula. Itu saja. Video dia bermanfaat. Jangan lupa tekan subscribe kat bawah. Jumpa lagi untuk dyno akan datang sebab kita akan dyno lagi sekali. Bila tu tak pasti lagi, kita akan dyno lagi. Jumpa lagi, kita akan datang. Stay safe.